Yo. Helga Hun. Jah. Mula. Banyak mata-mata berhati gerak-geri. Terlalu banyak manusia penghancur motivasi. Hidup dengan paranoia, kau perlu berhati-hati. Kena mereka mengamalkan satu sifat hasad dengki. Biarkan satu nota menjadi titik sang pembisu. Biarkan yang diranda dan ritma, tiada siapa nampak pengorbananku. Mereka pakar provokasi, ialah sifat di nurani. Kalau takut difina, kau boleh cuba satu surah Al-Kahfi. Kau boleh cuba hafaz satu surah Al-Kahfi. Kahfi, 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 Kahfi. Zaman berkuda, tiada berkereta. Mulut masyarakat masih fasih nama mereka. 3/4 dia mengeliling dunia, membawa satu kalimah juga agama. Musuh terus geruduk, tanah taji hitam berkibar. Semangat jihad berjuang, tidak akan pernah pudar. Walaupun tentera berkuda, mereka tiada gentar. Kerana mereka berjihad demi Allahu Akbar. Yeah. Hamkahan. Demi Allahu Akbar.